Apakah yang bertajuk etika dan peradaban nilai teras pelajar UNIMAS? Pengenalannya Etika dan Peradaban ialah asas pembentukan akhlak, adab dan identiti pelajar UNIMAS. Anda perlu tahu perubahan gaya hidup digital menyebabkan beberapa cabaran timbul dalam kalangan pelajar UNIMAS seperti penyalahgunaan media sosial, kemerosotan adab dan nilai hormat serta lemahnya semangat kebersamaan. Maka, kajian ini dijalankan untuk menilai tahap penghayatan etika pelajar UNIMAS, mengenal pasti isu utama serta meneroka kesan dan jalan penyelesaian bagi memperkukuh nilai peradaban di kampus UNIMAS. Baiklah, seterusnya beralih kepada bahagian objektif kajian. Kajian ini berteraskan kepada tiga objektif utama iaitu yang, yang pertama adalah untuk mengenal pasti isu-isu uh, berkaitan kemerosotan nilai etika dan peradaban dalam kalangan pelajar Unimas. Yang kedua adalah untuk menganalisis kesan terhadap isu tersebut kesan isu tersebut terhadap uh, sasiah pelajar, hubungan sosial dan juga imej pelajar. Yang terakhir adalah untuk uh, mencadangkan langkah penyelesaian bagi uh, memperkukuhkan uh, nilai etika dan adabat dalam kehidupan kampus. Ella, saya Farah Azrin Sati, nombor matrik 109879 akan membentangkan metodologi kajian. Jadi, untuk tajuk ini kami menggunakan dua kaedah iaitu kaedah kuantitatif dan kaedah kualitatif. Jadi, kaedah kuantitatif ini merujuk kepada kaedah soal D di mana ia bertujuan untuk mengumpul maklumat dan data bagi tujuan analisis sekaligus menjawab persoalan kajian. Jadi, borang soal D yang diagihkan ini mengandungi empat bahagian yang terdiri daripada bahagian A, bahagian B, bahagian C dan bahagian D. Bahagian A merupakan bahagian berkenaan demografi seperti jantina, kaum, tahun pengajian dan fakulti pengajian. Bahagian B pula adalah mengenai isu berkenaan kemerosotan nilai etika dan peradaban. Bahagian C pula mengenai kesan kemerosotan nilai etika dan peradaban. Bahagian D pula adalah mengenai jalan penyelesaian untuk mengatasi kemerosotan nilai etika dan peradaban. Ketiga-tiga bahagian B, bahagian C dan bahagian D menggunakan jawapan skala Likert 5, di mana skala Likert 5 menunjukkan jawapan tidak setuju. Skala Likert 4 untuk tidak setuju. Skala Likert 3 untuk neutral. Skala Likert 2 untuk setuju manakala skala Likert 1 untuk sangat setuju. Borang soal selidik kami ini diagihkan dalam bentuk Google Form. Dan secara keseluruhan, terdapat 18 soalan yang terkandung dalam soal selidik ini. Dan kami pengkaji berjaya mengepos banyak 30 orang pelajar bagi melengkapi kajian ini. Seterusnya kaedah kualitatif yang merujuk kepada kajian kepustakaan. Kajian kepustakaan atau library research yang sering digunakan dalam melaksanakan kajian sains sosial dan kajian ekonomi kerana maklumat yang diperoleh adalah bersifat faktual yang boleh dijadikan rujukan ilmiah. Jadi, kami pengkaji telah melayari pelbagai laman web internet yang berkaitan bagi mengumpul lebih banyak maklumat tambahan yang bermanfaat. Dalam penyelesaian kajian ini seperti sumber artikel atas talian dan e-buku. Kami juga menggunakan media cetak seperti rujukan buku ilmiah dan kamus bagi memperoleh maklumat yang lebih kukuh dan relevan untuk kegunaan kajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama diberi Muhammad Syamin Hakimullah bin Roslan, pemilik nombor matrik 110982. Sekarang saya akan meneruskan pembentangan kami dengan menjelaskan mengenai salah satu isu yang telah kami kaji iaitu penyalahgunaan media sosial dalam kalangan remaja. Sekarang kita dapat lihat semakin berleluasannya gejala buli siber dan juga penyebaran maklumat palsu dalam kalangan anak watan di media sosial. Hal ini menjadi kerisauan kerana remaja kini semakin hilang nilai-nilai moral dalam diri menyebabkan rasa hormat dan juga rasa tanggungjawab semakin tidak diamalkan ketika menggunakan media sosial. Namun, permasalahan ini boleh diatasi bermula daripada diri pelajar itu sendiri, dikukuhkan oleh sokongan daripada pihak universiti dan juga inisiatif daripada kerajaan. Nama saya Nurul Husna Binti Jeffrey. Saya dari kumpulan Klasik Kolektif dan pada hari ini saya akan membentangkan 4.1.2 iaitu kemerosotan adab dan rasa hormat terhadap warga kampus. Adab dan hormat merupakan nilai asas yang penting dalam kehidupan seharian kita kerana ia membentuk ahlak mulia seseorang. Tanpa adanya kedua-dua adab dan hormat, nilai kemanusiaan akan terhakis punca berlakunya kemerosotan adab dan hormat adalah disebabkan oleh pengaruh teknologi kini. Hal ini dikatakan demikian kerana teknologi telah mewujudkan dunia tanpa sempadan yang membolehkan semua orang bebas untuk berinteraksi antara satu sama lain tanpa mengira masa dan juga tempat. Perkara ini telah membuatkan ramai orang menjadi semakin kurang beradab dan juga hilang rasa hormat dengan orang lain kerana mereka terlalu leka dan juga taksub dengan teknologi. Malah, mereka sering menggunakan bahasa kasar, menghina dan juga mengabaikan etika ketika berkomunikasi di media sosial tanpa memikirkan bahawa perbuatan tersebut akan menyinggung perasaan orang lain. Akibatnya, generasi muda semakin hilang rasa empati kurang menghargai orang lain dan juga tidak lagi mempedulikan adab serta etika kerana bagi mereka perbuatan sedemikian sudah menjadi kebiasaan. Contohnya seperti, sebahagian pelajar universiti mula bersikap kurang sopan terhadap pensyarah dan juga staf universiti. Mereka bercakap kasar, tidak menjaga etika berpakaian, serta kelakuan tidak sopan ketika berurusan kerana terpengaruh dengan sikap yang mereka tunjukkan yang menjadi kebiasaan di media sosial. Perbuatan tersebut telah mendatangkan pelbagai kesan buruk terutamanya terhadap pelajar universiti. Kesan yang pertama adalah hubungan antara pensyarah dan pelajar menjadi renggang. Hal ini demikian kerana wujudnya rasa kecewa dan juga kurangnya rasa hormat antara satu sama lain. Pelajar yang kurang beradab seperti tidak mendengar arahan, bercakap kasar dan tidak mengikut peraturan universiti akan menyebabkan perasyar, eh, pensyarah berasa kurang dihargai sehinggakan mereka jemu untuk menegur dan membimbing pelajar tersebut. Seterusnya kesan yang kedua adalah suasana akademik menjadi tidak harmoni pelajar yang kurang beradab semasa kelas seperti membuat bising dan memberi komen yang tidak sopan di hadapan rakan kelas yang lain akan menimbulkan konflik dan perasaan tidak selesa kepada orang lain. Tingkah laku ini bukan sahaja mengganggu proses pengajaran dan juga pembelajaran. Malah, ia menyukarkan pelajar lain untuk memberi tempuan sepenuhnya dalam kelas. Ia juga menjadikan kesekitaran universiti kurang kondusif untuk belajar. Akhir sekali, kesan yang berlaku adalah nilai peradaban seperti hormat, kesopanan dan tanggungjawab semakin pudar. Hal ini demikian kerana apabila terdapat sesetengah individu atau pelajar yang tidak lagi mempraktikkan adab yang baik dalam kehidupan seharian. Keadaan ini bukan sahaja menimbulkan ketegangan dalam hubungan sosial, tetapi ia juga melemahkan disiplin dan suasana pembelajaran yang baik di universiti bagi mengatasi kesan-kesan yang telah dibincangkan, langkah-langkah tertentu perlu diambil supaya masalah ini tidak berlarutan. Langkah yang pertama adalah melalui penganjuran program budi bahasa kampus untuk memupuk semula nilai hormat dan etika pergaulan. Program ini dapat meningkatkan kesedaran kepada pelajar universiti tentang pentingnya menjaga hubungan beradab, beretika dan mempunyai rasa hormat terhadap semua orang. Dengan ini, pelajar universiti bukan sahaja dapat belajar tentang cara memperbaiki hubungan sosial. Malah, ia juga dapat menggalakkan serta memperbaiki serta mengekalkan suasana pembelajaran yang lebih harmoni dan kondusif di kampus. Seterusnya, langkah yang boleh diambil adalah dengan menggalakkan pelajar menyedai aktiviti kepimpinan dan kemahiran insaniah. Hal ini untuk memperkukuh, memperkukuhkan sasiah diri mereka. Aktiviti seperti latihan kepimpinan, kerja secara berkumpulan, kem motivasi dan juga program khidmat masyarakat dapat membantu pelajar mengasah kemahiran komunikasi, kerjasama, disiplin dan juga tanggungjawab. Aktiviti ini juga dapat membantu pelajar menjadi lebih matang serta dapat memupuk sasiah yang positif dalam persekitaran kampus. Akhir sekali, langkah yang boleh dilakukan untuk memastikan perkara tersebut tidak berlarutan adalah dengan mewujudkan sistem mentor menti antara pelajar dan pencara. Hal ini bagi mengeratkan hubungan dan menanam nilai hormat antara satu sama lain. Dalam sistem ini, seorang pelajar iaitu menti akan dibimbing oleh seorang pencara iaitu mentor. Melalui sesi bimbingan, menti dapat mengambil pengajaran daripada nasihat dan pengalaman mentor manakala mentor pula dapat memantau serta membimbing perkembangan akademik dan sahsiah menti dengan ini tidak dapat dinafikan bahawa sistem mentor menti membawa banyak kebaikan kerana ia dapat membantu pelajar meningkatkan akademik membina sahsiah membina sahsiah diri dan juga mengasah kemahiran peribadi serta sosial itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Seterusnya, saya akan menerangkan isu yang ketiga iaitu lemahnya semangat kebersamaan dan tanggungjawab sosial dalam kalangan pelajar universiti. Seperti yang apa kita tahu, pelibatan pelajar dalam aktiviti kemasyarakatan semakin menurun. Antara punca-puncanya ialah pelajar hanya menyertai program kesukarelawan jika mereka menjangka akan mendapat ganjaran atau manfaat tertentu. Jika program tersebut tidak memenuhi jangkaan mereka, mereka pilih untuk tidak terlibat. Selain daripada itu, punca yang kedua ialah kemahiran pengurusan masa antara pelajar yang tidak memuaskan. Pelajar mereka sukar untuk imbangi masa mereka dari segi akademik dan juga penyertaan dalam aktiviti kesukarelawan. Jadi jika pelajar tu dia mengatakan dia tiada masa, sebenarnya ia lebih kepada lemah dalam pengurusan masa dan bukannya semata-mata beban kerja akademik. Masalah-masalah tersebut akan membawa kesan. Yang pertama ialah kurangnya sumbangan universiti kepada masyarakat. Jika pelajar tidak aktif dalam kegiatan sosial, universiti itu akan dipandang sebagai gagal. Gagal membentuk pelajar yang berakhlak dan bertanggungjawab. Kesan yang kedua ialah pelajar akan kurang kemahiran insannya. Contohnya seperti komunikasi, kerja berpasukan dan kepimpinan. Berdasarkan kajian Yusuf et al. pada tahun 2007, menunjukkan bahawa kekurangan kemahiran insaniah menjadi salah satu punca graduan itu sukar dapat pekerjaan. Manakala menurut kajian Azimi Zaharin pula, pada tahun 2009, mendapati walaupun kemahiran teknikal graduan itu baik, namun mereka masih lemah dalam kemahiran bekerja dalam kumpulan dan berkomunikasi. Bagi menangani masalah ini, pihak universiti boleh membangunkan platform komunikasi seperti portal digital yang memaparkan senarai aktiviti kesukarelawan dengan lebih jelas. Ini akan memudahkan pelajar untuk mengetahui aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh universiti dan mereka boleh merancangkan penyertaan mereka. Selain daripada itu, berdasarkan kajian Terry dan Cinder pada 1999, faktor persekitaran seperti keluarga, rakan dan komuniti memainkan peranan besar dalam mempengaruhi motivasi kesukarelawan. Oleh itu, universiti haruslah mewujudkan suasana yang menyokong budaya kesekelawanan supaya pelajar lebih terdorong untuk terlibat. Kesimpulannya, lemahnya semangat kebersamaan dan tanggungjawab sosial akan memberikan kesan kepada pembangunan sahaja pelajar dan imej universiti dengan komunikasi yang lebih efektif dan sokongan persekitaran yang positif. Universiti dapat membina semula budaya kebersamaan dan membantu pelajar membangunkan kemahiran insania untuk masa hadapan. Sekian itu sahaja daripada saya. Saya Rish Mubala Anaba dan nombor masjid saya ialah 113489. Saya akan membentangkan isu berkenaan kemerosotan nilai etika dan peradaban. Isu yang pertama sekali ialah media sosial sering disalahgunakan oleh pelajar untuk menyebarkan kata-kata kasar atau kandungan tidak sopan. Sebanyak 17 daripada 30 orang ataupun 56.6 setuju bahawa isu ini memang sering disalahgunakan oleh pelajar untuk menyebarkan kata-kata kasar atau kandungan tidak sopan. Ini memperlihatkan persepsi negatif yang dominan terhadap penggunaan media sosial oleh pelajar, khususnya dalam aspek penyebaran bahasa kasar atau kandungan tidak sopan. Isu kedua ialah budaya fitnah dan menghina di media sosial semakin menjadi kebiasaan dalam kalangan pelajar universiti dan sebanyak 17 daripada 30 orang atau 56.6% sangat setuju bersetuju. Secara keseluruhannya, graf menunjukkan persepsi yang sangat kuat bahawa, bahawa Budaya fitnah dan penghinaan di media sosial adalah satu masalah yang semakin membara dalam kalangan pelajar universiti. Isu ketiga ialah terdapat pelajar yang kini kurang menjaga adab ketika berurusan dengan pensyarah dan staf universiti dan sebanyak 16 daripada 30 orang atau 53.3% sangat setuju. Secara keseluruhan, graf ini menunjukkan bahawa masalah kemusnahan adab dalam kalangan pelajar ketika berurusan dengan pihak universiti adalah sangat ketara dan perlu diberi lebih perhatian. Isu keempat ialah budaya bercakap kasar dan tidak sopan semakin normal dalam interaksi sama warga kampus dan sebanyak 16 daripada 30 orang ataupun 53.3% sangat setuju. Ini menunjukkan bahawa budaya bercakap kasar dan tidak sopan ini harus dibendung sebelum menjadi lebih teruk. Isu kelima ialah pelajar masa kini lebih bersikap individualistik dan kurang terlibat dalam aktiviti universiti sebanyak 14 daripada 30 orang ataupun 46.6% sangat setuju. Isu yang terakhir, semangat kebersamaan dalam kalangan pelajar universiti semakin menurun dan kedua-dua kategori sangat setuju dan setuju mencatatkan bilangan yang sama iaitu masing-masing 10 orang ataupun 33.3% daripada keseluruhan responden. Ini menunjukkan kebimbangan serius terhadap penurunan semangat kerjasama dan kemasyarakatan di kalangan pelajar Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nur Azrin Damia dan nombor metrik saya 113402. Saya akan membentangkan graf bahagian kesan kemerosotan nilai etika dan peradaban berdasarkan Raja 11 hingga Raja 16. Berdasarkan Raja 11, seramai 18 orang responden bersamaan 60% sangat bersetuju bahawa kemerosotan nilai etika dan peradaban menyebabkan imej diri pelajar serta nama baik universiti tercemar. Seterusnya, bagi Raja 12, ada ramai 17 orang responden iaitu 56.67% sangat bersetuju bahawa penyalahgunaan media sosial menyebabkan salah faham dan konflik dalam kalangan pelajar. Bagi Raja 13, dapatan menunjukkan 19 orang responden bersamaan 63.33% sangat bersetuju bahawa hubungan antara pelajar dan pencerah jadi semakin renggang. Selain itu, berdasarkan Raja 14, seramai 15 orang responden iaitu 50% sangat bersetuju bahawa suasana akademik menjadi kurang harmoni akibat kemerosotan nilai etika dan peradaban. Seterusnya, bagi Raja 15, 17 orang responden bersamaan 56.67% sangat bersetuju bahawa penyertaan pelajar dalam aktiviti sosial semakin berkurang. Akhir sekali, berdasarkan Raja 16, seramai 18 orang responden iaitu 60% sangat bersetuju bahawa masyarakat luar boleh memandang negatif terhadap pelajar akibat kemerosotan nilai etika dan perabatan. Sebagai kesimpulan, Majoriti responden sangat bersetuju bahawa kemerosotan nilai etika dan peradaban memberi pelbagai kesan negatif kepada pelajar, institusi dan masyarakat. Oleh itu, penerapan nilai etika dan penggunaan media sosial secara berhemah amat penting. Sekian, terima kasih. Seterusnya, saya akan membentangkan cadangan bagi mengatasi kemerosotan nilai etika dan peradaban. Cadangan yang pertama adalah mengadakan kempen kesedaran seperti bijak digital dan beretika maya. Program ini mendapat jumlah sangat setuju sebanyak 16 orang iaitu 53.3%. Ini kerana program ini dapat membantu meningkatkan etika penggunaan media sosial. Cadangan yang seterusnya adalah memberi pendedahan melalui bengkel atau khusus tentang etika penggunaan media sosial. Cadangan ini mendapat jumlah responden yang sangat tinggi bagi sangat setuju sebanyak 13 responden ataupun 43.33%. Ini kerana media sosial dapat membantu pelajar mengurus identiti digital dengan lebih baik. Seterusnya, program budi bahasa kampus program ini mendapat jumlah responden yang sangat tinggi bagi skala sangat setuju iaitu sebanyak 53.3%. Ini kerana program ini dapat memupuk uh, semula nilai hormat dalam kalangan pelajar. Cadangan yang lain adalah mengadakan sistem mentor menti. Sist, uh, program ini dapat responden sebanyak 12 orang yang menunjukkan yang menunjukkan skala, yang menunjukkan skala sangat setuju iaitu sebanyak 36.7%. Ini kerana sistem mentor-menti antara pelajar senior dengan pelajar junior boleh mengeratkan hubungan serta meningkatkan adab dalam kampus. Seterusnya, percerangan adalah Penyertaan Pelajar dalam Program Kemasyarakatan Program ini mendapat uh, jumlah responden yang sangat setuju sebanyak 16 orang iaitu sebanyak 53.3% Ini kerana penyertaan pelajar dalam program kemasyarakatan dapat meningkatkan semangat kebersamaan semangat bekerjasama dalam kumpulan dan mengerat ...hubungan sejati rahim sesama pelajar. Cadangan yang terakhir adalah menubuhkan kumpulan pelajar duta etika dan peradaban. Uh, uh, program ini dapat skala yang sangat tinggi bagi sangat setuju iaitu 13 responden ataupun 43.3%. Ini kerana penubuhan hmm. kumpulan pelajar duta etika dan peradaban dapat memupuk nilai positif dalam kalangan rakan sebaya. Salam sejahtera. Nama saya Neling Amira binti Abdullah merupakan salah satu ahli kumpulan daripada kumpulan Klasik Kolektif yang akan membentangkan bahagian kesimpulan. Berdasarkan poster kumpulan kami yang berikut, kami dapat menyimpulkan bahawa etika dan peradaban ialah nilai teras yang membentuk identiti mahasiswa UNIMAS. Ianya bermaksud nilai hormat, adab dan tanggungjawab adalah asas kepada siapa kita sebagai pelajar. Apabila kita mengamalkan nilai tersebut, kita bukan sahaja menjaga diri sendiri, tetapi juga turut menjaga nama baik UNIMAS. Yang seterusnya, pelajar perlu mengamalkan adab, hormat, tanggungjawab dan etika digital secara konsisten. Dalam dunia online, cara kita berinteraksi menggambarkan atau mencerminkan siapa kita sebenarnya. Oleh itu, kita perlulah sentiasa beretika dan beradab semasa menggunakan media sosial. Dan akhir sekali adalah kajian ini membantu universiti merancang program pembangunan pelajar yang lebih kukuh dari aspek nilai moral dan peradaban. Ianya bermaksud kajian kami ini bukan sekadar data semata-mata. Namun, ianya merupakan salah satu inisiatif kumpulan kami dalam membantu UNIMAS merancang program yang boleh membentuk lebih ramai pelajar yang lebih beretika, beradab dan bertanggungjawab dalam kehidupan kampus. Akhir kata, sebagai pelajar UNIMAS kita semua mempunyai peranan kita sendiri. Apabila kita menjaga adab dan etika, kita bukan sahaja menjadi diri kita yang baik, tetapi menunjukkan teladan dan contoh yang bagus kepada orang lain. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih.